belajar sikit kita nak konsi sikit. Okey, apa yang ulama, tokoh-tokoh tokoh-tokoh agama ataupun kita kata tokoh-tokoh masa silam gunakan untuk dia merawat merawat pemikirannya, merawat perasaannya supaya dia merasa ber, mampu meneruskan kehidupan. Sebelum itu jangan lupa kita belum selawat pada Rasulullah. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Macam tokoh yang paling hebat, paling pandai, paling bijak, sempurna yang diciptakan Allah ke dunia ini maka kita sekali lagi harus mengambil kira bahawa hidupnya junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga tidak cantik seperti kapet merah bertabur bunga hidupnya juga ada liku-liku yang sangat tajam ada cabaran-cabaran yang sangat besar Cabaran pertama kata sempat jumpa ayah, cabaran kedua hilang mak, Ke cabaran ketiga duduk dengan orang, cabaran keempat duduk dengan datuk. Cabaran lagi susah lagi duduk dengan papa saudara yang miskin. Okey, cabaran lagi bekerja Sampai peniaga dia ketika umur masih kanak-kanak, masih masih remaja contohnya. Mengapa Allah buat kehidupannya itu berliku-liku? Kerana itulah kehidupan yang benar-benar penuh perjuangan. Itulah kehidupan yang kita rasakan indahnya. Sebab itu kalau Umi bayangkan kenapa sebab itu bila dah dah, dah, dah melalui kesulitan-kesulitan macam-macam kesulitan, -kesulitan, macam -macam kesulitan jadi, jadi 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 anak yatim, jadi orang miskin, jadi pergi sekolah tak pakai kasut, baju sekolah ada satu, pinjam buku orang, minta jabatan kebajikan masyarakat, minta bantuan untuk bayar duit perse. Macam-macam uh, Tak ada ben Tak Maknanya Melalui hidup yang Yang sangat serba tak ada Okay Serba tak ada Tapi tidak pernah berhenti Untuk Maknanya Allah bagi juga uh, Semangat untuk terus be Bekerja Terus belajar Terus belajar Walaupun dihina Dicaci Kamu ni tak sedar diri Anak papa kedana Anak miskin Ayah pun tak ada Tapi nak pergi sekolah juga Nak pergi sekolah menengah juga sebab ketika itu untuk dapatkan sekolah menengah harus melalui peperiksaan. Okay? Macam kita kata penilaian darjah 6. Siapa tak lulus peperiksaan itu dia tak boleh masuk sekolah menengah. Okey. Izin Allah. Okey, izin Allah, okey. Di kampung itu ada ramai lebudak-budak yang, yang sekolah sekolah yang yang uh, yang datang bersekolah rendah. Tapi tak ramai, tak ramai yang dapat masuk ke sekolah menengah. Katalah kalau kata-kata masa di sekolah rendah tadi 20 orang Yang dapat masuk sekolah menengah hanyalah 3-4 orang okay? Yang yang Umi ingat adalah uh, 3-5 orang begitu Tapi anak-anak orang, anak Tok Sidang, anak orang kedai Anak orang yang ada mak, ada ayah begitu Termasuk Umi, Ya Allah walaupun tak ada ayah Tapi lepas juga masuk sekolah menengah Okey. Kemudian belajarlah dalam serba kekurangan itu. Dapatlah kawan-kawan yang baik. Kawan-kawan okay. yang kita kata anak cikgu yang baik. Bagi ke pinjam buku. Bagi pinjam majalah. Jadi bila dia bagi pinjam, kita lah malam mula baca. Setengah mati baca buku teks. Setengah mati salin buku teks. Sebab kita tak ada duit nak beli buku. Maka liku-liku itu. Okey. Liku-liku itu membuatkan kita jadi kuat dan sekuat-kuatnya. Sebab itu kita kata jangan takut dengan cabaran. Jangan takut dengan ujian. Jangan takut dengan kesulitan. Kerana dengan kesulitan itu kita banyak sebut nama Allah. Kita banyak mohon dengan Allah. Kita banyak merong meringik dengan Allah. Okay? Dan sampai ke tingkatan uh, Pas itu uh, LCE, LCE. S, uh, LCE, SRP. Okay? Katalah ya, maksumi LCE. Maksumi Okay. Uh, yang lulus untuk masuk ke tiga tempat hanya umi dua orang. Umi seorang, anak Tok Sidang seorang. Lelaki-lelaki. Maknanya dua orang ni saja dari kampung umi yang sempat sampai ke tiga tempat. Bayangkan. Dan sampai, ini cerita macam mana liku-likunya. Walaupun orangnya serba ada, ada mak, ada ayah, ada kereta. Mak ayahnya bolehlah bagi duit belanja dan sebagainya. Tapi bila kita tengok begitu, oh dia ada semua, ada mak ayah, ada duit, ada orang. Tapi Allah tak bagi dia lulus. Nampak tak? Tapi kita yang serba tak ada ni, Ya Allah. Allah bagi lulus. Ya Allah syukur, Alhamdulillah. Ha, ini kan kuatan yang nak diangkat. Okay. Uh, tapi balas sampai ke tingkatan enam. Okay. Uh, di kampung Umi, Umi seorang je sampai masuk ke tingkatan enam. Masa dulu nak universiti ni payah lah tingkatan enam dulu. Mesti masuk tingkatan enam. Tak ada yang matrikulasi ke apa, asasi sain ke tak ada apa pun tak ada. Habis-habis mesti, mesti masuk tingkatan enam untuk masuk masuk universiti. Ini ini contoh-contoh. Semua anak tak sidang ke anak orang yang hebat-hebat ni. Semua Allah tak bagi lepas. Okay kita sebabnya kita macam-macam lah. Okay. Walaupun dia senang, dia dia ada kebolehan, dia ada kemampuan untuk tanggung anak dia. Ha, tapi ruangnya untuk nak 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 lanjutkan pelajaran tu tak tinggi, tak banyak. Jadi kalau kita yang kita kata ada cabaran susah banyak sulit segala benda, tetapi Allah bagi jalannya panjang. Sebab itu jalannya berliku-liku, berliku-liku. Maka mari kita belajar. Umik cerita bukan nak action-action. Bukan nak act. Bukan nak tayang-tayang. Tak. Nak cerita bahawa setelah melalui hidup yang turun naik, turun naik, turun naik, sedih, nangis, macam-macam ni. Baru kita rasa, Ya Allah syukur, Alhamdulillah Allah jadi kenaku anak yatim. Maka aku rasa susahnya jadi anak yatim. Aku Allah Allah ambil ayah aku supaya aku boleh berdikari macam Rasulullah. Ha, ini kekuatan-kekuatan. Jadi bila kata susah, kita faham sangat cerita orang miskin. Kita faham sangat. Kalau orang kata doktor tolong lagi ni, oh kita dah cepat terasa. Sebab kita sudah mengalami. Sama terutamanya anak yatim lah. Ya Allah. Digosok kepala ni bahagia sangat Tapi orang dulu-dulu mana ada Badan anak yatim nak meng mengurus Anak yatim dan sebagainya Pada pandailah kita sendiri uh, Namun begitu Pengalaman-pengalaman susah ke bendang Pergi nori getah, pergi sawah Pergi tanam jagung, pergi tanam ubi Pangkal kebu ubi, goreng ubi itu Merupakan satu kenangan yang sangat manis rupanya Rupanya dalam susah itu Allah bagi rasa manisnya Hidup baru rasa Ya Allah hidup ini mahalnya Hidup ini sangat mahal, jangan sia-siakan. Hidup ini sangat ush. Sangat mahal, okey. Tak boleh beli pakai duit. Sebab itu sekali lagi kepada yang dah jemput Allah jadi tolong hargai hidup ini. Kita dah cakap dulu jangan fikir panjang-panjang. Nak buat apa-apa jangan fikir panjang sangat. Kalau ada masalah pun jangan fikir panjang-panjang sangat. Pikir lama-lama lama akan menyulitkan. Okey? Umi jumpa kemarin seorang uh, pesakit kanser okay? Dia dah pergi uh, Kalau dah cerita anggap ini ulang tayang lah Minta maaf banyak Kadang-kadang orang tua ni dia mengikut Mengikut apa yang terdapat dalam kepalanya Selain apa yang disediakan Mi masih lagi buku, pakai buku Dr. Okay, Apa yang menyebabkan dia susah Dia bukan susah sebab sakit itu dia kanser tapi sudah, sudah buat rawatan dan sebagainya, okey dah sudah, sudah, sudah berang, tidak lagi tinggal di di hospital, boleh ulang alik, maknanya masih hidup dengan keluarga. Apa yang menyebabkan dia berat, dia memikirkan apa akan jadi pada dia ke depan ke depan ke depan ke depan. Okey, dia pergi sampai hujung, esok anak saya siapa nak jaga? Dekam ni bila tengok orang tua-tua yang sakit, ya Allah, adakah aku ini esok akan melalui nasib-nasib macam orang tua ni, lamanya menderita dan sebagainya. Memikir terlalu jauh. Memikir terlalu jauh akan membuang pertama buang kesempatan untuk buat baik, kedua memberatkan otak, ketiga membuat kita tidak gembira, keempat kita mensia-siakan hari esok. Okay Sebab itu kita kata Allah bagi kita tiga saat semalam, hari ini dan esok. Tiga situasi yang sangat sangat hebat. Semalam buat apa? Kerana semalam itu ada kaitannya dengan hari ini. Hari ini buat apa? Kerana dia ada kaitannya dengan esok. Siapa yang tidak memikir esok, maka dia sebenarnya fail to to plan atau kata kata plan to fail. Orang yang merancang untuk gagal Maka kita katakan sekali lagi semalam itu sudah berlalu tinggal kenang-kenangan hari inilah kenyataan yang kita ada dan hari inilah yang kita miliki yang jadi hak kita adalah hari ini esok kita tak tahu esok kita tak tahu kerana itu di tangan Allah itu Allah yang punya Allah yang tentukan Jadinya kita bukan artinya lupakan langsung hari esoknya Tetapi tolong ambil kira semalam tu dah tak ada dah Jangan kisah tahun lalu, bulan lalu, lima tahun lalu, sepuluh tahun lalu Allahu Akbar Ya Allah Pagi tadi seorang isteri meringat Ya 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 Saya dah tahu isteri suami saya ada girlfriend lama dah gitu gini gini Tapi sekarang baru dapat bukti-buktinya Saya kata dulu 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 Tak payah angkat-angkat bila kita banyak tenggelam masa lalu, tenggelam dalam keadaan semalam, maka dia akan merosak hari ini. Okay? Sebab itu, suka, duka, senang, susah semalam. Umi dah ada macam-macam kisah semalam. Tapi buang, tangan simpan dalam kepala. Kerana dia jadi sampah. Kita ambil ibrahnya, kita ambil pengajaran-pengajarannya. Tapi jangan melekatkan dendam, marah, sakit hati. Oi, umi kena tipu kawan sajalah. Kena tipu kalau dia kata jadi saksi. Tu rupanya jadi penjamin. Bayangkan. Ya Allah, kita ni sealah kawan tak kalah kawan nak kena kawan. Orang kenal kita, kenal keluarga kita. Kita bersangka baik. Tiba-tiba dia tak bayar hutang kita dapat sokat loya Dan bila lama-lama tak bayar kita jadi bankrupsi. Bayangkan macam mana. Tapi syukur Alhamdulillah minta dengan Allah Ya Allah ya Tuhan Selamatkan aku daripada tindakan-tindakan yang berlaku pada orang-orang korupsi Belajar bayar sikit-sikit Padahal kita tak tahu duitnya kat mana Contoh Itu itu yang kita kata Itu pun kita tak boleh nak ingat lagi Apa, Walaupun susah Walaupun kita rugi Walaupun kita penat Tapi semua tu Allah akan bayar balik Ya Allah yang dapat baliknya tidak terkira dibandingkan dengan yang kita bayar Untuk lepaskan tak nama kita Sebab kita tak mahu berada dalam kebankrapsi yang lama Tapi Allah selamatkan Semua orang tak tahu Semua suratnya datang ke rumah Ini contoh sebab itu kita sebagai sebagai apa yang kita katakan kaki tangan kerajaan harus bijak. Jangan teliti betul-betul apa surat yang kita tanda tangan. Ha, ini pengalaman Umi. Tapi itu pun Umi dah lupakan. Tak nak dendam dah. Kata Ya Allah tuanku aku dah bagi dah apa yang patut dah selesaikan masalah dia. Ya Allah bantu selesaikan masalah aku pula. Jangan dendam. Orang inai kita setengah mati. Ya Allah. Okay, buat hantar ilmu-ilmu gila hantar benda-benda buruk dengan kita kalau kita ikut sakit hatinya macam nak tikam je dia contoh Okay, tapi Allah bagi kemudahan Allah kemudahan bagi kemudahan ah ha, ini yang kita kata pengalaman itu sangat mahal hari ini kita